Okey, adik dah siap sedia, dek. Ici. Let's jump. I jump. Nak. Ya. Adik, adik stay dia lagi, dek. Sini. Nak. Siapa tu, dek? Adik takut orang, dek. Tak. Takut? Video depan konten. Ni aku takut aku nak naik motor. Ya, aku pun ingat nak naik motor. Penat baik. Assalamualaikum. Dia tengok lah, ya Allah. Dia nak menyewa-nyewa ke majikan orang. Apa benda? So guys, hari ni kita nak buat something aktiviti yang menarik, iaitu kita nak main basikal. Mari. Saya dah siap sedia dah. So hari ni kita nak bawa budak kecil ni. Budak kecil, budak kecil. Oi. Adik. So adik nak pergi mana ni, dek? Adik nak pergi mana? Pergi main-main basikal. Bye. Muah. So guys, sebelum kita memulakan, nak juga subscribe, like and share this video. Jangan lupa untuk turn on notification. Ding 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 ding. So yeah, kita naik ke budak kecil. Okay. Adik sempat ambil pokok, dek. Atuk menunggu, tak sabar. Yeay, hari ni adik ikut. So jom kita bismillahirrahmanirrahim. Okay, adik dah siap sedia, dek. Ici. So yeah, let's go. Let's jump. Ajam. Let's jump. Ajam. Ajam. So jump. Yeah, kita nak pergi lalu Bukit Lawang. Yes. So guys, kita hari ni kita nak pusing kampung dengan Tiara Rasha. Nampak? Ya, tak payah acah. Adik jangan tekan, dek. So, tada. Adik makan ke, dek? Am. Adik makan juga, dek. Ui, penat buat. Belum lagi ni. Dah betul-betul ni. Kan dia? Kan dia? Ha, dia tekan, tekan. Jangan tekan. Nak ni, dek? Jom. Eh, kita juga tak bawa air. Okey, dek, macam mana, dek? Pengalaman, dek? Okey, jom. Bismillah. Dah. Nim. So, inilah Syaza. Dia bawa basikal bonda. Mom. Kita mencong je. Adik. Ada boleh rekod. Hah.
Adik jangan adik. Okey adik. Tak okey. Adik tak okey. Mana ada buat? Oh my god. Huh? Adik tengok adik apa? Ni tengok apa ni? Ni tengok ni. Tak tahu ayah dah lencong kita. Adik. Adik jangan stop kan kena adik. Adik. So sini yang paling susah kita nak naik. Sebab sini berbukit sikit. Penat. Penat. Penat lah adik. Teruk lah lagi. Kau penat. Penat lah. Adik yang penat adik. Tapi dah sampai kat ayah tu dia dah turun bukit. Nak buat tekan. Ada nak tekan je ni. Tok. Tok. Apa tu? Nak berhenti sekejap boleh tak? Okay guys, kita stop kejap guys. Penat sangat. Aduh. Tok. Jangan tutup. Jangan tutup. Tutup. Adik jangan tutup. Adik. Wah, macam mentah desa. Okey, apa kata anda? Penat, Mat. Penat gila. Penat gila. Macam mana ni, Tiara? Tiara, macam mana? Aduh, ayah. Ayah dulu boleh? Adik, ayah dah jauh dah. Dia lelaki dengan perempuan lain tau. Dia even lelaki dah tua macam mana pun, dia still ada stamina yang kuat. Perempuan dia... Kita pancit ya, kita pancit je. Aduh. Okay, dah kot. Okay, tu jangan dulu. So, bismillahirrahmanirrahim. King. Okay, ni dah turun bukit ni. Okay, dah boleh laju je tu. Sini nak tolong bukit. Ah, itu kan kau tahu, aku tolong bukit ni aku tak kayu. Tak apa sana pancit kan. Oh, oh. Ni adik dah ngantuk. Eh, adik dah ngantuk adik. Adik dah ngantuk eh, dek. laju. Tada, ayah kat depan tu. Atuk je, atuk. So guys, lighting cantik gila. Adik. Ayah dah tutup ni. Oh, nak rakam adik dah. Ha? Oh, nak rakam adik. Ha? Nak rakam adik. Ha?
makam adik. Ya. Ya. Ha. Ustaz nak turun tak? Nama nama. Nak atuk kayu dia. Ye, atuk. Ha. Aduh. Sonia Antija dia. Sebut mak. Adik, adik steady lagi dek. Steady. Ha? Adik steady lagi ke? Stop. Stop. Ha. Stop. Mesti nak tutup je macam mana nak rekod? Dah ditutup je. Tiara. Aduh. Masih tutup kamera je Tiara. Memang dah tutup. Panas. Tak ada angin. Hari tu ada angin ni ya. Okey ya. Ha. Haus. Ha. Ha. Yang tu main tekan button tutup button tu. Eh. Dah mati kan. Adik tu siap. Ada op. Adik op. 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 Guys. Kita dah nak sampai kampung kita balik. Ya. Bajak. Bajak. Ya, bajak. Bajak. Ya, bajak. Bajak. Ya, bajak. Bajak. Ya, bajak. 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 Yang ketutup. Ya, dua lighting dia. Waduh, Mat. Tengok tu lighting dia, guys. Adik, sana ada kereta lembu, dek? Tak. Jangan tutup, dek. Tangan buka atas sana ni, dek. Adik, lembu. Aduh. Lembu. Aduh. Tu, lembu, mak. Tu? Ha, tu ada lembu lah. Lembu. Aduh. Kalau ada kereta, okey tak? Oh my god. Nak. Nak. Penat kan? Nak. Bye. Nak turun, nak turun. Tada. Buka pintu. Buka, buka. Ha, jom. Yeay. Bye. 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 Muah, mana muah? Muah. Adik, muah mana muah? Adik, tu kan? Muah. Muah. Nak vlogging. Rambut. Ha. Tunjuk tu, tunjuk tu. Tunjuk tu. Tunjuk tu kan tunjuk Tiara. Ha. Dah. So, yeah. Pancit tak, Yata? Pancit. Sangat. Sangat-sangat pancit. Itulah, saya kata nanti saya nak beli skuter. Ya. So, perah je. Betul. Tapi duit tak asyuk lah. Duit lah asyuk. Duit asyuk-asyuk. Bye. Sampai. Bye. Bye. Penat tak adik kayu? Nak ngantuk eh, tidur. Ya. Nasib kali ni dia tak tidur, guys. Alhamdulillah. Kaki saya dah menggigil-gigil. Kaki ayah gigil, ayah. Dia memang gembat kan. Mai kita gembat dia. Sebab ha? Sebab asyik kau tipik-tipik kotak dia. Oh my god. Sebab hari ni saya pakai powder foundation. Cepat pula dia tau. Tak akan. Asa tanya ke belakang. Eh.
Dia takut ada orang. Ada orang dia takut. Siapa tu, Dek? Ada takut orang, Dek? Tak. Takut? Ha, tak ada lari tu, Dek. Ha, sini. Mula sini. Satu, dua, tiga. Lagi. Saja je nak atur dokong. Tangan si dah shaking. Tak. Okey. Masalahnya kita ada seat ni kan. Kita ada seat ni. So kita mengayuh tu terkangkang. Tilal kan? Lapau. Tilal. Kita dah kayuh benar-benar dia nak tilal kan? Ya. Ya. Yeah. Dia dah bakal lemau. Tu kau nak manis lagi. Serupa kau tak payah kayuh mana. So I think sampai sini saja video kita kali ni. Jangan lupa subscribe, like and share this video. And jangan lupa turn on notification. Muah, muah. Video lepas ni content. Aku ikut, aku nak naik motor. Ya, aku pun ingat nak naik motor. Penat baik.